ke Nabi Musa belah laut ni. Terbelahnya siapa ke 12. Apa 12 lorong. Benda-benda pasal ini ni benda kalau kita fikir dengan otak kita pen pai medan. Dengan tukar sebelah belah laut tubik jadi 12 lorong. Sebab apa? Sebab Bani Israel ni dalam ayat lain pun tu herayak juga, iaitu nya 12 kumpulan. 12 kumpulan ni adanya nakib. Nakib ni artinya orang yang tolong jaga kelum. Dalam istilah sejak daripada zaman dahulu lagi Allah Ta'ala sebut 12 naqiba, 12 kumpulan ataupun 12 puak. Ini istilah naqib, iaitunya orang yang duk jaga kelum. Maka Nabi Musa apabila dia belah tu, dia suruh orang hak jaga kelum tu usaha bawa kelum dia, kelum gi ke sana. Tak siu jadi nampak gelewat kelum yai sekaligus jalan. Ini taktik yang Allah Ta'ala bui kepada Nabi Musa juga. Tak siu jadi orang ini jadi kelum yai siapakah apa ni susah nak jalan, nak jemerai dan sebagainya. Lepas tu semua dalam urusan pun dia kena latih orang-orang yang nampak katanya dia berkebolehan boleh jaga kelum. Maka itulah dinamakan nakib dan sebagainya. Nah, dalam istilah tentera ataupun tahan pun dia guna juga istilah nakib ni dalam bahasa Arab. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Saudara-saudari yang dikasihi sekalian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Pagi hari ini sebelum daripada kita nak masuk dalam ayat 69 di dalam surah Asy-Syu'ara, sedikit sebanyak sebagai tumpuk tambah di atas ayat-ayat yang sudah pun kita dengar, kita baca sebelum pada ni, iaitunya dalam kisah Nabi Musa alaihi salam dalam surah Asy-Syu'ara. Sebagai tumpuk tambah sikit sebanyak, iaitunya ketika Allah Ta'ala firman kepada Nabi Musa, fa asri bi ibadi lailan. Hei Musa, mung bawalah hamba-hamba aku lari di waktu mandai, lari daripada Fir'aun. Berkata Mujahid rahimahullah bahawa pada mandai itu terjadinya gerhana bulan. Nah, ia katanya gelak-gelak sungguh, bulan pun tak nampak dan gelak-gelita dengan keadaan mandai. Ini ada di dalam rekasa tafsir Ibn Kathir namanya Al-Misbahul Munir muka 978. Seterusnya di muka 979, Nabi Musa ni lakuh laut dengan belah laut yang terbuka kepada beberapa apa, jadi beberapa lorong supaya orang pakat boleh lari daripada Fir'aun menuju kepada tebing sebelah sana ni, iaitunya laut merah yang dikatakan Bahru Qulzum. Orang Arab dia panggil Bahru Al-Qulzum. Tapi sekarang ni saya dah dengar lah dalam berita, iaitunya kita dah sebut laut merah, bukan arti warna air tu warna merah, nama saja katanya laut merah, iaitunya laut di antara Afrika dengan Asia, iaitunya laut yang ada di tepi negara Saudi dengan Mesir dan sebagainya, gi sapa ke Chongqing Yaman. Nah, panjangnya laut ni 1930 km, tapi yang Nabi Musa belah tu hanya wallahu alam lah, boleh jadi di tone selepas daripada apa dia panggil Klong Suez. Orang Sia panggil Klong Suez. Orang Arab dia panggil Qanat Swiss. Situlah
Sanitan katanya Nabi Musa lari daripada Firaun untuk nak jemerai laut menuju ke bombing sana, tebing sana tu, di situlah Nabi Musa belah laut. Sikit lagi, ketika Nabi Musa lari dan bersama dengannya iaitu Nabi Harun, ada seorang lagi, orang yang berime dengan Nabi Musa. Maknanya orang ni orang berime dengan Allah Ta'ala, tapi dia tak tunjuk katanya dia orang berime. Iaitu yang duduk di dalam kalangan orang Fir'aun. Dalam Quran sebut yaktumu imanah, orang yang sembunyi ime dia, nama dia Yusha' bin Nun. Dan Yusha' bin Nun inilah, kalau kita undur semula cerita yang ada di dalam surah Al-Kahfi, wa idh qala Musa li fatahu la abrahu hatta ablugha majma'al bahrain aw amdiya huquba. Ketika Nabi Musa sebut kepada budak dia, budak di sini artinya ni orang yang bernama Yusha' bin Nun. Inilah kebanyakan ulama royak katanya Nabi Musa ambil dia sebagai orang rapcai ataupun orang yang tolong khidmat kepada Nabi Musa. Ini dikatakan dalam istilah yang panggil budak. Budak Nabi Musa, budak tu, budak ni dan sebagainya. Yusha' bin Nun inilah orang yang tolong duk bantu Nabi Musa. Siapa kau lari jemerai pergi sebelah sana pun, dialah yang ada perene besar di dalam pelari itu. So lagi, iaitunya ketika Nabi Musa belah laut ni, terbelahnya siapa ke 12 apa 12 lorong. Benda-benda pasal ini ni benda kalau kita fikir otak kita pen pai medan. Dengan tukak sebilah belah laut tubik jadi 12 lorong. Sebab apa? Sebab Bani Israel ni dalam ayat lain pun Tuhan royak juga, iaitu nya 12 kumpulan. 12 kumpulan ni adanya nakib. Nakib-nakib ni artinya orang yang tolong jaga kelum. Dalam istilah sejak daripada zaman dahulu lagi Allah Ta'ala sebut ithna asyarat naqiba, 12 kumpulan ataupun 12 puak. Ini istilah nakib, iaitunya orang yang duk jaga kelum. Maka Nabi Musa apabila dia belah tu, dia suruh orang hak jaga kelum tu usaha bawa kelum dia, kelum gi ke sana. Tak siu jadi nampak gelewat kelum yai sekali gu jalan. Ani taktik yang Allah Taala bui kepada Nabi Musa juga. Tak siu jadi orang ni jadi kelum yai siapa ke apa ni susah nak jalan, nak jemerai dan sebagainya. Lepas tu semua dalam urusan pun dia kena latih orang-orang yang nampak katanya dia berkebolehan boleh jaga kelum. Maka itulah dinamakan nakib dan sebagainya. Nah, dalam istilah tentera ataupun tahan pun dia guna juga istilah nakib ni dalam bahasa Arab. Nah, itulah lebih kurang dah apa yang saya tengok dalam tafsir sikit sebanyak. Nah, ayat katanya kisah Nabi Musa ni yang Allah Ta'ala firman di dalam surah Syuara, dia suknya suk di Fir'aun mati. Tapi dalam surah lain seperti surah Taha, surah A'raf, suratul A'raf, Allah Ta'ala firman kisah dia masih lagi ada selepas daripada tu. Yang mana Bani Israel ni apabila sapa dah di tebing sana, mula lalu dah gelewing. Bukan arti orang yang berime dengan Nabi Musa tu tetap berime kejak kemah sungguh tak. Tapi apabila sapa di sebelah sana, mula dia tengok orang-orang dak semua tak kong. Dak semua berala. Ha tu. Lepas tu laginya ketika Nabi Musa munajat Allah Taala di Bukit Tursina, pun mula jadi juga puak-puak Bani Israel siapakah buat patung anak lembu. Ini kita sudah pun belajar sejak daripada surah belum-belum pada ni lagi. Mula buat patung anak lembu, lepas tu sembah. Dalam masa 40 hari tu, puak-puak dia digeleweng ataupun disesatkan oleh seorang yang Allah Ta'ala bubuh nama dia, iaitunya As-Samiri.
As-Samiri ni orang yang panpuan dalam golongan Bani Israel, sehingga setengah-setengah orang tu keluar daripada iman. Semua anak lembu siap apa ni, siap malah, siap malah dan sebagainya. Sehingga Nabi Musa apabila dia turun daripada Bukit Tursina, tengok keadaan kaum dia yang sudah tersesat, itulah Nabi Musa marah, sangat-sangat marah. Ini cerita-cerita yang ada di dalam Quran yang Allah Ta'ala firman. Lepas tu kalau dah kita tengok dah, supaya saya dah royak acak-acak kali mari dah, Quran sebuah ni banyaknya kisah. Kisah artinya reng rau tiket pun pada zaman-zaman dahulu, dan termasuknya di zaman Nabi. Sebab cerita ataupun yang benar yang berlaku, berlaku di zaman Nabi. Jadi ulama apabila dia mari peramuan tangut isi dalam Quran, kalau dia kita buat jadi bulat lah, kerengning ataupun lebih daripada setengah isi yang ada di dalam Quran ni, iaitu kisah-kisah. Tapi kisah bukan hanya tu heroyak untuk nak bagi cerita tak. Naknya ambil pengajaran daripada kisah yang berlaku. Sebab itulah ulama-ulama royak katanya, walaupun isi dalam Quran 1000 ayat lebih, hak sakut dengan hukum hanya sikit lah. Sakut dengan hukum semaya, ambil air semaya, ha mani, ha apa lagi, ha puasa, zakat, haji, ya tak ada banyak hukum-hukum. Tapi Allah Ta'ala firman hubungi dengan kisah banyak. Kisah ni maknanya reng rau. Yang keduanya hubungi dengan akhirat lebih banyak daripada urusan dunia. Kalau dia reng dunia tu herayak dalam Quran untuk nak jadi orang tu pakat perhati bintang, langit, matahari, pokok kayu, nate, bombing, air dan sebagainya, untuk nak kenal Allah Subhanahu Wa Taala sebagai pencipta. Lepas tu cerita hal-hal lain lagi, ada keracat-keracai hubungi dengan email dan sebagainya. Nah, amal soleh, suruh buat gatu buat gani, jauh daripada perkara-perkara yang diharam, berdekat diri dengan Allah Ta'ala, jadi orang baik, jadi orang yang hati jujur dan sebagainya. Ini nak ayat katanya, bila kita baca Quran, terang kita baca makna dia. Saya nak ada ni, tiap-tiap orang ni kalau boleh tak, orang yang boleh baca bahasa Melayu ke bahasa Bersia ke bahasa Putih, ikutlah bahasa apa, terang jadi habis sekali baca makna Quran. Tak ada kena royak ke siapa, tak apa. Tak ada kena royak katanya, oh kita baca dah. Macam pen. Tapi noknya, bila kita baca Quran, kita baca makna dia. Baca Quran, baca makna dia. Ayat mana yang kita tak faham, boleh ni kita ambil kalah kita, kita tanda, aku tak faham. Baca apa, aku tak faham. Tulis, tak ada ke apa. Hak tak boleh duk corang dalam Quran, duk corang yang ayat dia, hak tu, tak molek ni. Tapi kalaulah kita baca sungguh, saya yakin dia katanya orang apabila dia duduk dengan Quran, dia baca makna Quran mengikut bahasa yang dia faham lah. Bahasa yang dia rasa mudah sekali bagi dia. Baca makna tu, baca wihabi. Saya yakin orang tu kalaulah dia baca tonian, baca somo, dia boleh peramuan, boleh rekah katanya dalam Quran ni ada gapo gitu. Jangan kita, minta maaf dah, jangan kita jadi orang Islam hanya baca saja Quran habis dah tahu berapa puluh kali dah, tapi makna dia kita tak biasa baca. Jangan wirti semua yang ada di dalam Quran habis pak semua, alhamdulillah aku boleh rekah dah gapo hak dia ada dalam Quran. Apatah lagi orang-orang cerdik, orang pandai, bila dia baca dia buat rekah, tulis pula isi daripada ayat tu sampai ayat ni gapo tu herayak, gapo tu hak cerita. So. Benar-benar pasal itu boleh jadi gapo? Bot seru bagi dia apabila dia pergi baca semula apa, dia akan gambar katanya, oh dalam Quran ni ada goni, ada goni, so. Tak mesti katanya kena ditulis makna dia semula, tapi seru san katanya tu herayak gapo daripada ayat tu kepada ayat ni. Walaupun orang tu tak ada ngaji tinggi, siapa kau cok rinja tinggi-tinggi dak, tak mesti. Kita orang biasa tak ada cok syahadah tu rinja ni pun tak apa. Asalkan kita tulis ataupun kita cabut isi-isi yang ada di dalam Quran ni untuk jadi pedoh kepada kita. Alhamdulillah. Sebab tu
Nah, jangan kita duduk setara, duduk di apa ni, di peringkat baca saja. Baca tu boleh pahala dah. Tapi kita nak lagi menjadi reti faham apatah lagi. Saya selalu duk cerita iaitu nya kunci untuk kita nak faham Quran iaitu nya kena faham bahasa Arab. Ha ni saya mengaku katanya tak tahu nak buat cara mana nak jadi apa ni cepatnya orang hak tak tahu bahasa Arab nak boleh bahasa Arab. Tapi ada orang-orang duk buat dah ni boleh tak sampai setahun daripada orang tak pandai alif bata siapa kau boleh kecek bahasa Arab tu pun kena pergi duduk dalam banyakat dia kena anak-anak hari kena kecek kena nulis baca dan sebagainya, insyaAllah dia boleh faham bahasa Arab. Sebab itulah kita learning boleh katakan miskin. Nah, kita miskin dalam bahasa Arab. Kita hanya boleh baca Quran patut sekadar betul betul apa ni makhraj dia, sifat dia, tajwid dia sekadar tu ya. Tapi kita nak jadi kenyok lagi, jadi naik lagi. Ini berhajat kepada usaha yang sungguh kena faham bahasa Arab, insya-Allah orang dia apabila dia faham Quran pun apabila dia baca dia reti, baca hadis-hadis Nabi walaupun semua dia tak faham semua makna, tapi umumnya maknanya benda hak penting-penting pokok-pokok tu insya-Allah dia faham. Inilah kita berhajat kepada kena azaz mula ni. Nah, pakak-pakak ngaji bahasa Arab. Tu guru-guru mana yang nampak katanya dia boleh khidmat mengajar bahasa Arab kepada orang ramai, tolong-tolong mengajar, tolong-tolong sapa. Lepas tu orang ngaji pula kena ngaji tahniah, kena rajin baca, rajin apa. Ha tu hak kita nak lah, macam tu. Sebab bahasa Arab ni dia tak boleh kalau dia kita hanya angin-angin cita-cita sikit lah. Ada masa lagi seminit dua saya cerita-cerita luar sikit ni. Saya dah tengok dalam berita pasal bahasa Arab lah, iaitunya tengok Tut Angkrik. Cuba kita dengar lah. Tut Angkrik dia duduk di Pratit Yaman, kecek bahasa Arab. Masya Allah, dia bukan orang Islam. Dia kecek kecek bahasa Arab ni tak mesti katanya kena orang Islam, so tak mesti. Orang agama apa pun boleh, boleh berlaku. Tapi kecek Arab, masya-Allah, orang sempat sejer dia kecek ruang rau ke politik dunia sahab racacat, gotu goni gotu goni. Cerak nah. Kalau baca Quran kepada dia, cerak dia lebih reti lagi siapa ke ruang politik dia boleh wican. So lagi saya gaya, Rata Menteri Cui Kerasuang Kantang Pratid Rusia kecek bahasa Arab. Masya Allah, fasih dia kecek. Tak ada kena katanya dia makna yakni tak ada. Nakal tanya jawab. Masya Allah. Lepas tu lain daripada tu, lepas tu kiyah sendiri siapa dia tu yang ni dia tu. Nak ayat katanya bahasa Arab ni adalah penting. Orang yang pandai bahasa Arab, saya yakin katanya setengah daripada agama tu yang reti. Kalaulah dia memang orang betul-betul rajin dan usaha nak faham agama, baca kitab dan sebagainya. Ha tu kita kena tanya katanya kita ni orang Islam dan berbahasa Melayu. Orang Melayu insya-Allah dia tak pelik baca bahasa mana-mana bahasa. Sebab apa? Sebab huruf yang ada di dalam Quran, lepas tu mari campur dengan Jawi, campur dengan bahasa Siet, bahasa orang putih. Alhamdulillah, campur dua tiga bahasa tu tak pelik orang Melayu kita. Boleh sebut molek jing, go, nyu, tho, za, bo, sebut kena belakang. Tak ada kena duk pelik. Sebab tu marilah kita pakak belajar dah bahasa Arab. We ada orang yang ngajar bahasa Arab, orang ngaji pun we nampak katanya sungguh untuk nak pergi faham Quran. InsyaAllah apabila kita leksan dengan kita baca Quran ataupun kita dengar tu email dia baca dalam semaya dan sebagainya, dia boleh tenang jiwa kita, hati kita berasa tenang bila kita dengar orang baca Quran betul. Lepas tu dia bererti pula, bererti tepat yang kena, bukan bererti tepat tak sain tak kena baca selerok tabuk ni jangan. Nah, kita sendiri pun baca jadi kena betul sokmo Quran, insyaAllah nah Allah Taala akan tolong kita dan akan menjadi kita faham kitabnya iaitu nya Al-Quranul Karim. InsyaAllah dunia dan akhirat akan menjadi perkara baik bagi hidup kita. Wallahu a'lam, sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.